Bersatu nyatakan kesediaan Jalin kerjasama dengan AMNO demi capai matlamat perjuangan politik. PM Anwar gesa percepat eksplorasi dan aplikasi teknologi AI. Pemuda PKR Selangor berpandangan PH patut sambut baik. Seruan PAS untuk tukar alamat mengundi. KPM siasat tindakan guru suruh pelajar pulang ke China kerana kurang fasih berbahasa Melayu. Lebih lima jam beri keterangan, Ismail Sabri tinggalkan SPRM. Dan Mahkamah Tinggi Shah Alam tolak permohonan CEO GISP dan individu lain untuk dibenar ikat jamin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News edisi pagi. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Bersatu menerusi timbalannya, Hamzah Zainuddin menyatakan kesediaan untuk menjalinkan kerjasama dengan AMNO demi mencapai matlamat perjuangan politik. Menurutnya, tiada sebab bagi UMNO dan Bersatu untuk terus berpecah jika mereka berkongsi perjuangan dan wadah politik yang sama. Beliau yang juga ketua pembangkang menegaskan asas matlamat perjuangan yang sama sepatutnya membolehkan Bersatu dan UMNO duduk semeja. Justru, pemimpin juga perlu membuang ego dan mengukuhkan prinsip berterus terang demi kepentingan negara. Ahli Parlimen Larut itu berkata demikian ketika menjadi tetamu siri audio siar keluar sekejap yang dihoskan oleh bekas Ketua Pemuda AMNO Khairi Jamaluddin Abu Bakar dan bekas Naib Ketua Pemuda AMNO Syahril Sufian Hamdan pada Jumaat. Dalam perkembangan lain, Hamzah mendakwa pencapaian kerajaan madani yang sering digembar-gemburkan di media massa dan media sosial lebih bersifat drama semata-mata. Belia perlu mempercepat eksplorasi dan aplikasi teknologi kecerdasan buatan AI dengan menggalakkan inovasi dan mengadaptasi pendekatan rentas kementerian dan agensi secara menyeluruh. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, Perkara itu antara yang dibincangkan dalam mesyuarat di mengenai strategi teknologi AI dan aset digital yang berpotensi memupuk pertumbuhan ekonomi negara lebih manfaat. Penekanan perlu dibuat khususnya berkaitan ancaman cyber dan juga membina keyakinan dalam kalangan industri dan institusi. Justru, Datuk Sri Anwar percaya kerjasama secara aktif antara Kementerian Digital, Kementerian Pelaburan, Perdagangan dan Industri, Kementerian Keuangan, Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi, Bank Negara Malaysia dan Suruhanjaya Security melalui sebuah platform khas dapat menyelaras pendekatan itu dengan lebih sistematik serta menyeluruh. Perdana Menteri berkata kerjasama itu juga kemudian dapat memacu ekonomi supaya negara kekal kompetitif dan efektif. Seharusnya, kehadiran pesuruhjaya PAS Selangor itu disambut dengan tangan terbuka oleh kepimpinan PH terutamanya di negeri Kelantan. Kenyataan itu menyusul selepas seruan yang disuarakan pesuruhjaya PAS Selangor, Abdul Halim Tamuri, agar penyokong pembangkang yang bermastautin di Selangor untuk menukar alamat mengundi mereka ke negeri itu. Malah pengarah komunikasi PKR Selangor, Muhammad Fauzi Fadzil menyifatkan seruan yang disuarakan Pesuruhjaya PAS Langor itu sebagai sabotaj terhadap PAS Kelantan dalam usaha mempertahankan kemenangan di negeri itu pada PRU akan datang. Katanya, mantan Pesuruhjaya PAS Kelantan Ahmad Yaakob pernah mengakui sokongan pengundi luar menjadi faktor utama kejayaan PAS mengekalkan pentadbirannya di Kelantan pada PRU-14. Strategi yang sama turut digunakan bagi menghadapi PRU-15 apabila PN Kelantan menyediakan sebanyak 400 bas kepada 8,000 perantau untuk pulang mengundi. Sementara itu, Muhammad Fauzi berkata strategi pesuruh jaya PAS Langur itu akhirnya akan mengurangkan jumlah pengundi di Kelantan. Tindakan seorang guru yang didakwa menyuruh pelajarnya pulang ke China kerana kurang fasih berbahasa Melayu sedang disiasat Kementerian Pendidikan KPM. Menteri Pendidikan Fadlina Sidik berkata, perkara berkenaan diteliti KPM secara mendalam di samping siasatan yang dijalankan pihak polis. Beliau menegaskan KPM tidak berkompromi dalam soal perkauman yang berlaku di sekolah baik melibatkan guru maupun pelajar atau mana-mana pegawai. Terdahulu tular klip audio seorang guru didakwa mengaku memberitahu seorang pelajar sekolah menengah untuk pulang ke China kerana tidak memahami bahasa Melayu. Dalam klip audio itu, seorang lelaki mendakwa saudara kepada pelajar terbabit meminta guru berkenaan mengesahkan jika perkara itu benar dan guru berkenaan mengakui berbuat demikian. Bekas Perdana Menteri ke-9 Ismail Sabri Yaakob dilihat keluar meninggalkan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM selepas lebih lima jam berada di lokasi tersebut pada Isnin. Ahli Parlimen Bera itu dilihat meninggalkan ibu pejabat SPRM pada jam 3.04 petang. Selepas masuk ke ibu pejabat Suruhanjaya itu jam 9.54 pagi dengan menaiki kenderaan jenis Toyota Velfire berwarna hitam dan diiringi kenderaan peronda polis diraja Malaysia PDRM. Sambil melambaikan tangan kepada pihak media, bekas Perdana Menteri itu mengucapkan Selamat Hari Raya. Ucapan tersebut menimbulkan tanda tanya kepada pengamal media yang menanti beliau di hadapan pintu masuk ibu pejabat SPRM sejak awal pagi. Menurut sumber, proses rakaman percakapan melibatkan Ismail Sabri selesai setakat Isnin. Namun begitu katanya, proses rakaman percakapan akan disambung semula namun belum ada tarikh yang ditetapkan lagi. Mahkamah Tinggi Shah Alam menolak permohonan Ketua Pegawai Eksekutif CEO GISP Nasiruddin Muhammad Ali dan 12 individu yang lain berdepan pertuduhan menjadi ahli kumpulan jenayah terancang untuk dibenarkan ikat jamin. Bagaimanapun, mahkamah membenarkan isteri Nasiruddin iaitu Azura Mat Yusuf dan tujuh yang lain diikat jamin RM40,000 dengan dua orang penjamin. Hakim Latifah Muhammad Tahar yang membuat permohonan itu berkata, mahkamah menolak permohonan Nasiruddin dan 12 lelaki terbabit atas alasan pemohon gagal memenuhi mana-mana syarat seperti yang diperuntukkan dalam Seksyen 13, Kurungan 2, Akta Kesalahan Keselamatan Langkah-Langkah Khas SOSMA 2012. Pada 23 Oktober 2024, kesemua mereka didakwa di Mahkamah Sesiun Selayang Selangor atas pertuduhan menjadi ahli kumpulan jenayah terancang di sebuah premis di Bandar Country Homes, Rawang antara Oktober 2020 hingga 11 September 2024. Mereka dituduh mengikut seksyen 130V (1) Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman penjara tidak kurang 5 tahun dan maksimum 20 tahun jika sabit kesalahan dengan kes itu kemudian dipindahkan ke Mahkamah Tinggi Shah Alam. Untuk dibicarakan. Sekian untuk edisi pagi ini ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Next Step News. Jangan lupa untuk follow Facebook Next Step Malaysia dan subscribe YouTube Next Step TV. Next Step Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail. Assalamualaikum dan salam sejahtera.